Nama saya Muhammad Syahmi Hakimi bin Mazli Shah. Saya merupakan pegawai penyelidik di Pusat Penyelidikan Bioteknologi Dalam Negeri Universiti Malaysia. Tahun ini merupakan tahun ke-6 saya berkhidmat di UM. Saya berasal daripada Besut, Terengganu. Saya masuk pada tahun 2017. Boleh katakan pengalaman saya bekerja kat sini memang boleh katakan mencabarlah. So macam-macam dah kita jumpa kat sini. Pusat ni atau PPBGL, kita di bawah pejabat dekan sains lah, Fakulti Sains. Saya kat sini sebagai person in charge untuk jaga keseluruhan operasi lah, sama ada kaki tangan dan juga pelajar lah. So kebanyakan pelajar yang ada kat sini kita buat pelajar ijazah tinggi. So mengenai penyelidikan kat sini, kebanyakan penyelidikan kita fokus pada penyelidikan yang melibatkan pertanian dan peternakan lah. So, dalam bidang saya lebih fokus pada animal reproduction, pembiakan haiwan, terutama livestock lah, seperti berbiri, ayam juga arnab lah. Dan berbiri itu kita fokus kepada penggunaan teknologi pembiakan berbantu ataupun kita panggil sebagai assisted reproductive technologies lah. So walaupun UM ni bukan universiti yang terkenal dengan pertanian, tapi teknologi itu kita juga ada kat sini. Dan banyak juga kita jadi pusat rujukan jugalah untuk banyak pihak. Selain itu kita ada juga pendidikan seperti pendidikan daripada jabatan fizik yang melihat pencerapan matahari lah kat sini. So, secara keseluruhan saya monitor keseluruhan pendidikan yang ada di sini lah. Pada mula-mula saya masuk tahun 2017, pusat ni tidak begitu dikenali lah, visibility sangat kurang lah. Tapi across the year lah, kita banyak buat camping, promotion, kita ada panggil orang-orang awam untuk datang, kita buat latihan, kita buat event, pelbagai event lah. Kita ada buka penggunaan fasiliti-fasiliti kita untuk orang awam. So alhamdulillah kita tengok pelbagai agensi, sekolah dan juga komuniti setempat dah buat event kat kita lah. So giving back to community boleh dikatakan agak banyak lah. Kita open kita punya kebanyakan pekerja-pekerja kita pun orang tempatan. And then kita banyak buat consultation daripada pertanian, peternakan, dan kita juga collaborate dengan agensi-agensi setempat lah. Dengan pelbagai aktiviti-aktiviti kita buat pun kita join sekali lah. Itu antara antara aktiviti kita buat dengan komuniti setempat. Selain kita fokus pada penyelidikan, kita fokus juga dalam pembangunan insan lah. Pembangunan insan pelajar, terutama pelajar UM, pelajar ijazah tinggi dan pelajar sekolah lah. So kita open lah. Sebabkan PBBGL ni ada pelbagai fasiliti. So pelbagai aktiviti kita boleh buat. So PBJN ni bukan sekadar pusat penyelidikan, so dia juga pusat pembangunan insan sebenarnya. So apa kita tengok projection, mungkin pada masa hadapan ini akan jadi tempat yang mana semua orang berkumpul untuk dia buat, bukan sekadar research, bukan sekadar kelas pengajaran, tapi juga buat aktiviti-aktiviti yang boleh membangunkan modal insan lah.